Dan di sini Allah bagi tahu, aku akan penuhkan neraka Jahannam. Apa pengajarannya? Mana neraka tu akan penuh? Neraka akan penuh. Bila neraka akan penuh, menunjukkan apa? Ha? Bila neraka tu penuh, menunjukkan apa? Neraka tu sempit. Kalau luas, dia tak akan penuh, betul tak? Ha. Macam surah ni, penuh ke tak? Tak penuh kan? Kenapa tak penuh? Sebab orang tak ramaikan, sebab surah sempit. Ha? Sebab? Jadi bila Tuhan kata, aku akan penuhkan neraka Jahannam, maka neraka akan penuh. Sebab apa? Neraka memang sempit. Allah sebut dalam surah Al-Furqan, bila dicampak ahli neraka, min makanin dayyiq, daripada tempat yang sempit. Sebelum campak ahli neraka ke dalam neraka, neraka dah sempit. Bila campak pula ahli neraka, semakin sempit. Lepas tu neraka bertanya kepada Allah bertanya pada neraka, bila dia masuk ahli neraka, Allah bertanya pada neraka dalam Al-Quran, halim talati, neraka ni dia perkataan Jahannam dikira mu'anas. Jadi bila mu'anas ti, halim talati, kamu dah penuh ke belum? Neraka jawab apa? Neraka boleh boleh jawab ah. Ha? Neraka jawab hal mim mazid. Mazid ni ziyadah. Adakah ada tambah? Tuhan tanya, neraka dah penuh ke belum? Neraka jawab apa? Ada tambah ke? Ha. Apa maksud dia? Ah, ha, boleh masuk lagi, boleh sumbat lagi. Boleh. Subhanallah, berbeza neraka dengan syurga. Kalau neraka begitu sekali sempit, dia sumbat aja. Kadang-kadang bertindih-tindih. Tapi sebaliknya syurga, syurga luasnya macam mana? Ha? Seluas? Untuk berapa orang tu? Seluas langit dan bumi. Untuk seorang ke kongsi? Seorang. Sempat pusing habis ke semua? Tak sempat. Kalau tak sempat, tak ada faedah lah seluas langit dan bumi. Tak, yang kita kata tak sempat sebab kita fikir dengan otak kita di dunia. Nak pergi KL dah 1 jam, nak pergi Kelantan 5 jam, itu di dunia. Tapi di akhirat besok, kalau nak pergi ke Mekah, berapa lama kita ambil masa? Kusalam, ha? Apa dia? Sekilip mata. Mana tahu, macam pernah masuk je. Subhanallah, sekilip mata kan. Kita tahu tak kisah Nabi Sulaiman, bila seorang lelaki yang berilmu, dia kata nak bawa singgah sana Balqis daripada Yaman ke Palestin. Berapa masa dia ambil itu? Kita tahu tak jarak antara Yaman dengan Palestin? Berapa berapa jauh? Lebih kurang 2,000-3,000 kilometer. Tapi berapa masa lelaki tu ataupun malaikat yang bawa ambil masa? Berapa berapa masa? Ha? Apa dia? Sebelum mata berkelip, itu baru kat dunia. Kat dunia dah bawa daripada Yaman ke Palestin sebelum mata berkelip. Cuba bayangkan kalau dalam syurga. Jadi nak tak syurga seluas langit dan bumi? Kena seluas Sungai Buloh je. Subhanallah. Iqra kitaballahi tarqa jinanahu wa tanal azim al-ajri wa